Bagi rangup boleh ayam. Apa tu nak bagi rangup? Ayam, ayam. Nak betul-betul goreng ayam.
Pak, saya tengah goreng ayam. Tadi ini tadi lepas. Ada apa lepas yang itu? Agak pas itu. Lengoh. Eh, pasal orang beli air kelapa dah teruk eh.
Ah, ya. Banyak susah lah. You can defeat kitchen chaos with the free concealable bags before freezing. First, easy stocking. Say goodbye to cluttered freezers and hello to neatly organized, efficient frozen delight. The next time you need a quick. Okay, huh? Yeah.